Cing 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 cing. Cing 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 cing. Haha. Hello guys, Rocky di sini. Hari ni bersama saya ada sebuah lagi Ducati. Yes, Ducati kali ni ini adalah Ducati Streetfighter 1100. So basically Ducati ni adalah model naked daripada model superbike Ducati 1098. 1098. So diorang buang semua fairing dekat 1098 tu, and then dia letak chassis baru, dia panjangkan swing arm, and dia tune down sikit engine Street Fighter ni. So sekarang motor ni menghasilkan 155 horsepower on paper lah dan 118 Nm torque. So dia a bit tune down, tapi tak banyak pun beza dia. Beza dia dalam 5 HP macam tu je. And torque dia pun beza dalam 10 macam tu lah. So kita jangan buang masa lagi, kita test ride motor ni. Shut up and sit down. So hari ni kita test ride Ducati Streetfighter 1100S. So basically Ducati Streetfighter 1100 ni dia Ducati 1098 yang superbike tu, tapi dia dah strip down, dia buang semua firing tu, and dia bagi motor ni a new chassis. Lepas tu swing arm dia pun panjang sikit supaya, sebab naked kan. And the engine dia tune down sikit lah. Tak macam Ducati 1098 yang superbike tu. So horsepower dia rendah sikit, torque dia pun rendah sikit. Wow. Sebabkan motor ni tahun 2009-2012, so dia tak adalah teknologi yang macam yang baru-baru kan, macam quick shifter lah, auto blip, lepas tu dia auto setting suspension, tapi dia still ada Ducati traction control system tu and Ducati data analysis. Dia still ada lah benda-benda tu. Tapi dia punya engine braking dia tak rasa macam Panigale lah. Dia rasa macam motor lama aku, macam motor Ducati 916 aku. Dia punya engine braking dia tak smooth macam motor-motor sekarang lah. Sebab ni motor 2009-2012 kan. So engine braking dia agak kasar. 1098 ni sebenarnya dia kembali ke 916 dengan 996. Walaupun dia waris daripada 999, tapi sebab 999 ramai 999 engine dia semua power, tapi ramai yang komplain orang nak
single swing arm macam Ducati lah. So dia orang kembali ke single swing arm, start daripada 1098 lah. So far pemanduan dia selesa. Walaupun handlebar dia ni boleh dikatakan rendah lah. Ini boleh masuk MT-09 aku ni. Siapa ada nak pinjam? Walaupun handlebar dia rendah, tapi still selesa lah. Dia tak adalah rendah macam Superbike. Dia rendah macam Monster lah. Macam Monster, macam Z8. Jom. Dia punya pull tu aku boleh katakan sama lah dengan MT-09 aku. Cuma motor ni lebih stabil. Itu je dah. Kau dengar tu. Ini special dia. Cing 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 cing. Kau tarik kelas je. Cing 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 cing. Inilah dry clutch. Motor ni adalah antara model terakhir dry clutch Ducati. 1098 lah orang kata. 1198 Superbike tu kira last lah dry clutch. So siapa ada motor ni memang motor rare lah. Sebab lepas ni Ducati dah tak ada dry clutch. 1199, 1299 memang tak ada dry clutch dah. Lepas tu habis 1299 pula, sekarang kita masuk V4 pula, dah tak ada L. So Ducati basically dah habis lah dia punya genetik Ducati tu. V4 ni kita tak tahu macam mana rasa dia, sebab kita tak pernah test. So sedih lah, motor slim ni akan pupus. So siapa yang ada Ducati L, Ducati dry clutch, memang untung lah, motor rare kan. Okay, jom test corner sikit, tengok. Best weh. Best. Masa aku cakap wow tadi tu bukan sebab tengah sedap. Motor ni sekarang dia pakai tayar Michelin Pilot Road tu. So dia agak kurang melekat. So ada rasa sliding sikit tadi. Tu takut tu. Tapi best corner dia, cornering dia memang best gila. Memang best. Aku cakap dalam banyak-banyak naked yang aku bawa, ni corner dia yang paling best. Serious shit. Ini adalah antara super naked Ducati yang paling berkuasa lah. Antara yang paling berkuasa. Memang underrated gila motor ni. Best gila kot. Aku cakap underrated sebab
tak ramai orang bercakap tentang Ducati Streetfighter ni. Padahal kalau ikutkan harga market second hand dia, tak adalah mahal sangat. Dalam yang 848 tu dalam 50k je, 40-50k. Yang ni Streetfighter 1100 Special S pula tu. Yang ni mahal sikit lah. Ini harga dia sekarang dalam 60 ke 70 ribu. Tapi memang kena lah dengan harga dia. Motor ni powerful kot. Powerful, stable, sedap gila layan kona. Tapi tak layan. Sayang tayar kau Michelin Pilot Road. So, macam mana test tadi? Okay, so basically itulah dia Ducati Streetfighter 1100. So sebelum tu saya nak ucap terima kasih kepada MIDI Motorworks kerana memberi kita loan motor ni sekejap untuk test ride lah, test ride review. So segala link Facebook dia semua aku akan bagi kat bawah lah, macam mana korang nak contact dia ke apa ke. So Ducati Streetfighter 1100 ni dia datang dua model. Satu model standard, satu lagi model S. Yang ni model S, 1100S. So apa beza 1100S ni dengan model standard? 1100S ni dia datang dengan Ohlin fork, dengan Ohlin monoshock. Lepas tu rim dia macam sini 5 spoke, and dia dalam ECU dia ni ada sekali Ducati data analysis dengan Ducati traction control system. So tu je lah beza Ducati Streetfighter S dengan Streetfighter standard. So macam review tadi, Ducati ni memang penuh kuasa. Dia mewarisi genetik Ducati 996 dan enjin dia memang kasar sangat. Itu je lah yang boleh dikatakan tentang enjin dia. Enjin dia kasar dan berkuasa. Tapi satu yang aku terkejut adalah bila cornering dia rasa macam corner super sport dengan super bike. Agak pelik tadi lah. Tapi nasib baik tayar dia ni bukan tayar untuk cornering, so aku hold back sikit lah. Sebab dah terasa tayar belakang tu macam macam membuang sikit. Sebab grip tak ada. Tayar Michelin ni untuk hujan saja. Pilot Road ni bukan untuk hujan saja, dia sesuai untuk touring. So dia all rounder. Kau boleh layan hujan, boleh layan panas juga. So guys, korang sendiri dah tengok kemampuan motor ni. Kebetulan tuan punya motor ni dia nak jual motor ni. Kalau korang berminat dan nak tahu terlebih lanjut tentang motor ni, korang boleh kontak tuan punya motor ni lah. So segala info dia nanti aku akan bagi dekat bawah lah. Dia tuan punya motor ni memang dah tambah macam-macam lah, terutamanya barang-barang carbon fiber. Memang banyak lah dia tambah kat dalam ni. So kalau korang berminat untuk mendapatkan motor ni, nanti aku akan letak detail dia dekat bawah video ni, dan aku akan letak detail dia dekat dalam Instagram aku. So guys, terima kasih banyak-banyak kerana menonton video Roka Roki. Tunggu next video saya. Mungkin kali ni video yang lepas ni agak lain sikit. Saya tak pernah buat video yang macam ni, so nantikan kemunculannya. Bye guys.